skim graduan untuk Proton Iris Standard MC3. Masih ramai adik-adik graduan di luar sana yang tak tahu pihak Proton ada buka skim graduan untuk pembelian kereta Proton. Actually untuk skim graduan ni tak semua branch ada buka skim graduan ni. Di tempat, di branch Abang Said, kita buka skim graduan untuk bantu adik-adik graduan yang baru bekerja nak beli kereta Proton, nak loan kereta. Kita mudahkan urusan loan anda dengan menggunakan skim graduan. Dan untuk skim graduan ni bukan untuk fresh graduate sahaja. Untuk anda yang dah bekerja 2-3 tahun ataupun yang dah konvo setahun, 2 tahun lepas pun masih layak untuk apply skim graduan untuk pembelian kereta Proton selagi umur anda 30 tahun dan ke bawah. Skim graduan ialah kerjasama pihak bank dan pihak Proton dalam membantu memudahkan urusan processing loan untuk proses pembelian kereta Proton. Itulah skim graduan. Antara kelebihan-kelebihan untuk skim graduan kereta Proton ni, yang pertama ialah pinjaman 100%. Bermaksud pinjaman tanpa bayaran pendahuluan. Boleh full loan, ok? Yang kedua, tanpa penjamin. Maksudnya loan skim graduan ni tak perlu guarantor. Yang ketiga, baru bekerja pun sudah layak untuk apply skim graduan ni. Ok, ada perbezaan untuk graduan-graduan adik-adik yang mendapat tawaran bekerja di sektor kerajaan dan juga yang mendapat tawaran bekerja di sektor swasta. Ok, untuk adik-adik graduan yang baru mendapat tawaran bekerja di sektor kerajaan, baru satu hari bekerja pun sudah layak untuk apply skim graduan kereta Proton ni. Okey, untuk adik-adik yang mendapat tawaran bekerja di sektor swasta, perlu satu bulan at least satu bulan sudah layak untuk apply skim graduan. So ada perbezaan sikit untuk sektor kerajaan dan sektor swasta. Antara syarat-syarat skim graduan ni, yang pertama ialah terbuka kepada yang bekerja di sektor kerajaan ataupun sektor swasta. Maksudnya mesti bekerja di sektor tersebutlah. Untuk anda yang bekerja sendiri, berniaga, ada SSM, tak boleh apply untuk skim graduan ni. Mesti bekerja di sektor kerajaan dan juga sektor swasta. Yang kedua, syarat untuk skim graduan ni, mempunyai diploma ataupun ijazah daripada institusi yang diiktiraf Kementerian Pendidikan Malaysia. Tak kisah institusi untuk swasta, kolej-kolej swasta pun boleh, ataupun daripada universiti awam pun boleh, tak ada masalah. Anda layak untuk apply skim graduan. Syarat ketiga untuk skim graduan ni, pinjaman hanya untuk kereta baru sahaja. Untuk anda yang nak beli kereta second hand, tak boleh. Kereta baru, kereta Proton, layak untuk apply skim graduan. Okay, syarat yang keempat ialah umur tidak melebihi 30 tahun ke atas. Maksudnya mestilah 30 tahun ke bawah masih layak, layak untuk apply skim graduan ni. Antara syarat-syarat kelayakan gaji untuk apply skim graduan ni terbahagi kepada dua kategori. Untuk adik-adik graduan yang bekerja di area bandar, disebabkan kos sara hidup di kawasan bandar lebih tinggi berbanding di kawasan luar bandar, so untuk syarat bekerja di area kawasan bandar ni lebih sikit lah. Okay? Gaji minimum ialah RM2,000 dan ke atas. Ini untuk yang mereka, adik-adik yang bekerja di kawasan bandar. Untuk mereka yang bekerja di kawasan luar bandar, gaji minimum mestilah RM1,800 dan ke atas. Okey, dia rendah sikit lah. Sebab apa, kawasan luar bandar ni kos sara hidup lebih rendah berbanding di kawasan di area bandar. Untuk kategori gaji ni, hanya gaji pokok ataupun gaji basic dan allowance sahaja dikira untuk skim graduan ni. Untuk adik-adik yang gaji based on OT dan commission, OT dan commission bank takkan kira. Dia hanya kira basic dan allowance sahaja untuk skim graduan ni. Untuk anda yang nak loan skim graduan ni, antara dokumen-dokumen yang anda perlu sediakan untuk adik-adik graduan yang bekerja baru satu hari. Yang pertama, anda perlu sediakan salinan kad pengenalan dan juga lesen memandu. Depan belakang, gambar depan belakang. Yang kedua, anda perlu sediakan surat tawaran bekerja. Pastikan semua muka surat kena sediakan. Pastikan di dalam surat tawaran bekerja tu ada mention berapa gaji anda. Yang ketiga, gambar ataupun salinan diploma ataupun ijazah. Okey, untuk adik-adik yang baru konvo belum dapat CJ lagi, tak ada masalah, anda boleh provide transkrip pun boleh. Biasanya transkrip ijazah ataupun diploma tu anda boleh dapatkan di portal pelajar. Online anda boleh dapatkan. So tak ada CJ lagi pun tak ada masalah.
dah boleh apply skim graduan. Ini untuk yang mendapat tawaran bekerja di sektor kerajaan, at least mesti satu hari bekerja dah boleh apply untuk skim graduan. Ini dokumen-dokumen yang anda perlu sediakan. Okey, untuk adik-adik graduan yang mendapat tawaran bekerja di sektor swasta, antara dokumen-dokumen yang anda perlu sediakan, macam saya sebut awal tadi, mesti bekerja at least satu bulan. So, yang pertama mesti sediakan gambar IC dan lesen depan belakang. Yang kedua, satu bulan slip gaji gambar ataupun salinan satu bulan slip gaji. Yang ketiga, satu bulan bank statement, bank gaji masuk. So, kalau contoh bank masuk gaji Maybank ataupun Bank Islam, so bagi statement untuk bank tersebut. Okey, yang seterusnya, surat tawaran bekerja. All page, semua muka surat. Pastikan dalam surat tawaran bekerja tu nampak dia ada mention berapa gaji. Okey, tak boleh bagi muka surat depan saja. Tak boleh. Bank akan minta semua muka surat. Okey, seterusnya, apa yang anda perlu provide ialah salinan ataupun gambar sijil diploma ataupun ijazah. Sama kalau belum dapat sijil, bagi transkrip pun boleh, tak ada masalah. Okey, untuk adik-adik anda yang graduan-graduan yang dah bekerja lebih daripada 3 bulan, yang dah bekerja lebih daripada 4 bulan, yang bekerja setahun, 2 tahun, 3 tahun, maksudnya anda yang dah lama konvo, yang dah lama graduate pun, selagi umur 30 tahun ke bawah, masih boleh apply untuk skim graduan ni. Antara dokumen-dokumen yang perlu disediakan, yang pertama gambar IC dan lesen depan belakang, yang kedua 3 bulan terkini gambar ataupun salinan 3 bulan terkini slip gaji. Okay, yang ketiga 3 bulan terkini bank statement, penyata bank. Alright. Dan seterusnya surat tawaran bekerja. Biasanya untuk anda yang bekerja dah lebih daripada setahun, tak bagi surat tawaran pun tak ada masalah. Yang seterusnya bagi gambar ataupun salinan diploma ataupun ijazah. Untuk anda yang dah lama konvo tu, sebaiknya provide gambar sijil lah. Untuk adik-adik yang baru konvo tak belum dapat sijil lagi, tak ada masalah, bagi transkrip pun boleh. Tapi untuk anda yang dah lama dah lebih daripada setahun graduate dah konvo, bagi gambar sijil terus untuk ijazah ataupun diploma. So itu antara dokumen-dokumen yang diperlukan untuk skim graduan tersebut. Untuk anda yang nak tahu lebih lanjut berkaitan skim graduan, boleh WhatsApp Bansai di talian 013-405-4279. Site Proton Sedunia.